Kerjasama antara Anwar dan Zahid semakin menjadikan Anwar tertekan dan terperangkap. Ini adalah dakwaan yang begitu berani. Tetapi insya Allah melalui video ini, saya akan menjelaskan kenapa saya berpandangan demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti mana saya katakan tadi, kerjasama antara Anwar dan juga Zahid semakin lama semakin membuatkan Anwar Ibrahim tertekan dan juga terperangkap. Kenapa saya katakan demikian? Pertamanya, tuan tuan sekalian, kena ingat Sebenarnya kerjasama antara Pakatan Harapan dengan UMNO dan juga Zahid ini tidak mendapat sokongan daripada mereka yang berada di dalam Pakatan Harapan itu sendiri sebenarnya. Terutamanya oleh DAP. Tetapi oleh kerana keterdesakan Anwar Ibrahim untuk menjadi Perdana Menteri serta kekurangan pilihan lain untuk Pakatan Harapan pada ketika itu bagi membolehkan mereka membentuk kerajaan pusat maka hendak tak nak mereka terpaksalah mengadakan kerjasama dengan AMNO dan juga Barisan Nasional yang dipimpin oleh Zahid Hamidi. Pada peringkat awalnya, seolah-olah macam Anwar hendak menggambarkan yang beliau boleh mengawal Zahid. Tetapi apa yang berlaku, ternyata Zahid Hamidi memang tidak boleh dikawal. Apa yang berlaku dalam AMNO pada ketika ini adalah manifestasi ketergesakan Zahid Hamidi untuk memastikan beliau kekal di puncak kuasa beliau akan membuat apa sahaja untuk pastikan beliau kekal sebagai Presiden UMNO. Kerana apa? Kerana kekal sebagai Presiden UMNO adalah sangat penting untuk beliau kekal sebagai Timbalan Perdana Menteri. Dan untuk kekal sebagai Timbalan Perdana Menteri adalah sangat penting bagi beliau untuk memastikan beliau dapat lepas dan bebas daripada perbicaraan-perbicaraan yang sedang beliau hadapi. Dek kerana kedesakan itulah beliau melakukan banyak sangat perkara yang dilihat bertentangan dengan pelembagaan AMNO itu sendiri dan juga menjauhkan akar umbi AMNO daripada AMNO itu sendiri. Tindakan pemecatan dan juga penggantungan beberapa pimpinan AMNO adalah satu lagi bukti betapa Zahid akan melakukan apa sahaja untuk mengekalkan jawatannya dan tindakan tersebut sudah tentulah menyebabkan begitu ramai sekali akar umbi AMNO bertindak mula menjauhkan diri daripada AMNO. Ini terbukti ketika perhimpunan Agung AMNO tak lama dahulu bila diumumkan sahaja tidak ada pertandingan untuk jawatan presiden dan juga timbalan presiden begitu ramai sekali akar umbi AMNO yang berada dalam dewan pada ketika itu bertindak bangun meninggalkan dewan meninggalkan hanya lebih sedikit dari separuh yang masih kekal dalam dewan pada ketika itu itu belum cerita lagi mereka yang berada dekat lapangan yang tidak terlibat sebagai perwakilan ataupun sebagai pemerhati ketika PAU dan mereka ini, seperti mana kita tahu, adalah sangat-sangat setia dengan pimpinan masing-masing. Orang Noh Omar sudah pasti setia dengan Noh Omar. Orang Hishamuddin Hussein pasti setia dengan Hishamuddin. Dan ramai lagi senangnya. Dan mereka inilah yang selama ini memberikan kemenangan kepada UMNO Barisan Nasional di kursi-kursi tradisi UMNO ketika dahulu. Itu kita cerita tentang akar umbi UMNO. Bagaimana pula dengan orang Melayu? Sudah jelas lagi bersuluh Sebenarnya orang Melayu semakin lama semakin menghukum UMNO bermula dari PRU yang ke-12 lagi. Membawalah sampai ke PRU yang ke-15 baru-baru ini, orang Melayu masih lagi menghukum UMNO tetapi masih lagi belum secara total kerana mereka masih mengharapkan agar UMNO dapat berubah. Tetapi, bila mereka lihat UMNO semakin lama semakin tidak mahu berubah disebabkan oleh perangai segelintir pemimpin UMNO yang masih lagi bersultan di mata bertakhta di hati. Ini akan menyebabkan undi mereka itu akan menjadi semakin merosot. Bukan lagi satu rahsia. Pakatan Harapan sebenarnya mengharapkan agar UMNO Barisan Nasional untuk membawa masuk 15% undi Melayu untuk menyokong mereka Bagi menambahkan 11% undi Melayu terhadap mereka ketika PRU yang baru lepas itu Dan ini adalah penting kerana sekiranya ada 30% sekurang-kurangnya sokongan Melayu terhadap Pakatan Harapan dan Barisan Nasional Untuk PRU ataupun PRK ataupun PRN yang akan datang Ini sudah pasti akan melegakan mereka sebesar sedikit Tetapi bila UMNO dah buat perangai macam ni Memang tak dapatlah undi tersebut pasti akan begitu ramai lagi orang Melayu yang akan menghukum mereka ketika PRN ataupun PRU yang akan datang ini dan Anwar tahu semua ni dia tahu yang dia perlu lakukan sesuatu untuk menyamakan keadaan jika tidak harapan bukan sahaja untuk mengekalkan jawatan perdana menteri tetapi untuk memastikan pakatan harapan itu kekal sebagai kerajaan sekalipun memang tidak akan kelihatan tetapi nak buat macam mana? Zahid tidak boleh dikawal. Anwar Ibrahim tahu yang dia tidak mampu untuk melakukan apa-apa kerana Zahid memang dah faham sangat yang Anwar perlukan dia. Jadi kalau Anwar berani untuk melakukan sesuatu perkara yang menyebabkan Zahid rasa Anwar membelakangi dia. Zahid bila-bila masa saja boleh menarik kembali sokongan dan sudah pastilah ini akan menggoyahkan kerajaan. Mungkin tidak sampai kelihangan kerajaan pun. Tetapi mungkin akan kelangan menjadi dua per tiga dan itu merupakan satu tamparan kepada Anwar Ibrahim. Apatah lagi pada ketika ini, Anwar sendiri melakukan beberapa kesilapan yang jelas terbentang di hadapan mata kita dan tidak ada yang lebih besar selain daripada melantik anak sendiri selaku penasihat kanan beliau. Sebab itulah ketika ini Anwar begitu bersungguh-sungguh untuk memulihkan imej dia di kalangan orang-orang Melayu. Kerana dia tahu dia mungkin tidak mampu untuk terus bergantung harap kepada Zahid dan juga UMNO. Tetapi dia juga tahu parti-parti lain dalam Pakatan Harapan memang memang tak berguna langsung dalam usaha mereka untuk menarik undi Melayu. Jadi Anwar tidak ada pilihan. Itu sahaja pilihan yang dia ada. Dia memang tengah tertekan pada ketika ini. Kenapa dia tertekan? Kerana dia terperangkap dengan kerjasama antara cikgu dan juga anak murid. Anda boleh bersetuju, anda boleh tidak bersetuju dengan pandangan saya. Tetapi, apa yang saya boleh nasihatkan kepada anda, lihatlah dengan mata hati yang dipandu dengan iman dan akal yang sejahtera. InsyaAllah, anda akan nampak apa yang saya nampak. Assalamualaikum warahmatullahi